Hai guys, kita pergi test drive Haval H6 ini ialah pembunuh SUV di Malaysia. Jangan main-main. Jom kita tengok boleh lawan ke. Dari luar ini rupa dia. Sekilas pandang lah profil. Kalau minat pergi, sila pergi tengok video walk around penuh saya. Saya dah buat walk around, video walk around. So ini rupa dia, depan belakang, tepi. So berada di GWM Jalan Ipoh. Siapa-siapa nak test drive, nak beli, nak cuba, nak tengok, sila cari kawan saya. Nama dia Ong. Nombor handphone ada kat bawah description video. So ini rupa dalaman kita. Okay, bolehkah, mampukah kereta ni lawan dengan Haval pula kereta-kereta seperti CRV, kereta pindah macam lah. Okay, CRV, Mazda CX-5, Chery Omoda, Chery Tiggo 7 Pro, Tiggo 8 Pro, JQ7. Oh, memang kelang kabut satu Malaysia penuh dengan SUV. HRV, ini harga HRV, RM145. Bolehkah dia lawan? Okay, impresi pertama, kereta ini memang besar. Dia memang sangat besar. Most of the time, dia champion. Okay, kereta ni dia punya rasa besar. Dia ada heads-up display. Kereta-kereta lain seperti Honda CRV tak ada, Mazda tak ada, Toyota lagi tak ada CRV nak lawan lah. Tak ada SUV nak lawan lah. Kereta ni rasa dia sangat besar, sangat-sangat lebar. Okay, power. Kereta SUV ni ialah kereta SUV yang paling power di Malaysia. 243 PS, 530. Sama-sama. 530 Newton meter top. Memang terlebih kuasa dah. Ini terlajak lah, terlajak kuasa. Dia punya sitting position memang rasa dia besar, rasa megah, duduk sangat tinggi. Screen dia memang cantik, berwarna-warni, sharp, sangat-sangat sharp. High, memang HD lah, HD. So kita tengok keliling kereta sebab abang pegangkan kamera untuk saya. Memang bagus. Dia ada ADAS level 2. Dan kita tengok insulasi bunyi. Okay, boleh dengar bunyi motor di luar. Okay, sekarang saya tutup, kita ke depan sikit untuk dengar bunyi motor. Tak dengar insulasi bunyi, boleh tahan tu. Lebih baik daripada Omoda, lebih baik daripada X70, X50. HRV pun senyap macam ni, CRV pun senyap macam ni. Tiggo 7 Pro kalah sikit pada yang ini. Tiggo 8 Pro macam ni juga. Tiggo 8 Pro punya insulasi pun baik. So sekarang kereta dalam electric mode lah, consider lah. So kita nak lenjan kereta ni, kita test. Oh Allah weh, dia punya power gila. Okay, tapi saya memang kereta ni luas lah, luas. Saya rasa dia luas. Nanti kita tengok apakah dimensi kereta ni. Okay, sebab untuk kali pertama dalam sebuah SUV, saya biasa bawa CRV, sudah dah terbesar. Subaru Forester pun sudah besar, tapi ini rasa dia ada luas sedikit, lebih luas daripada CRV dan Forester. Okay, garisan kuning kita boleh rasa. Alamak, kalah lah. Okay, pertama pergi tukar horn. Horn dia kalah. Heads up display memang sangat-sangat terang. Tengok di depan, sangat-sangat terang. Boleh dengar, boleh dengar dia punya bunyi motor. Itu yang lain sikit. Saya kau cakap yang terakhir. Okay, signal di sebelah kiri. Memang kereta ni tak kurang kuasa lah. Tak kurang kuasa. Itu bunyi blind spot.
dia punya pedal tekan je jalan, tekan je jalan. Jangan jangan khawatir lah. Power on demand eh. Ini dah terlebih power. Power macam Ford Raptor tau, 520 Nm torque. Memang gila. And dia dibantu oleh engine motor bateri, engine dibantu oleh motor. So memang sangat-sangat berkuasa. Dan kalau anda tahu kereta elektrik ataupun motor elektrik, dia tak ada lag. Tekan je dah pyung. Ha, ini dua dalam satu. Helium guard saya leh, macam parallel. Lagak ngam. So kan sistem parallel tau. So dia kita belum masuk lagi sistem eco sport. So sekarang normal je, normal je. Okay, kita try sport. Sport mode, dia punya pedal minyak lebih agresif. Tekan sedikit, boom, melantun ke depan. Wah, jalan kucing tamu. Oh ya, dia. Ya. Hmm. Okey, kita nak cuba dia dalam kelajuan yang lebih tinggi sikit. Saya nak masuk jalan kucing tengok boleh ada ke rezeki. Sekarang pukul 2. Harap-harap belum. Okey, tengok. This car is akin to almost almost having an EV with you, because you now have a hybrid. You have an electric motor as well as a 1.5 16 cylinder turbo engine, turbo engine. So dia very very powerful. Saya hanya nak cuba lenjan je. Tak mau cakap banyak lah. Okay, blind spot dia memang sangat-sangat agresif. Siu-siu kau lah. Siu-siu kau lah. Kau jangan kemuai faham ke ya? Okay. Kawan saya memang confident kereta memang sangat berkuasa. Kalau pada kelajuan tinggi, memang SUV-SUV lain tak boleh memberi kuasa yang begitu buas. Memang sangat puas. Aku tengok, aku dah jalan, aku tekan lagi, dia jalan lagi. Dia punya power memang anytime. Kau tekan je, kau dapat power. Kau tekan je, dapat power. So, dari segi kuasa, even dia bagi signal kan, jangan dekat sangat. Even kereta seperti CR-V RS Honda CR-V 2.0 RS kalah sebab 243 Newton meter, bukan 300 lebih Newton meter, yang ni 500 lebih Newton meter. Jangan main-main lah. Dari segi suspensi kita cakap sikit pasal suspensi. Ketenangan kereta berbanding dengan kereta-kereta Eropah, berbanding dengan kereta-kereta seperti CR-V yang ada all-wheel drive, dia kalah sikit. Ini kau yang mau all-wheel drive? Ya, kau mau. Okey. Yang ini sebab dia punya sistem pacuan dua roda saja, so dia kalah sikit. Kalau dia ada all-wheel drive, memang perfect lah. Perfect. So dia punya sistem suspensi dan kecengkaman jalan kalah sedikit pada SUV-SUV yang lebih tua dan lebih established lah. Tapi dari segi power dia memang ganas. Kita tengok saya kena masuk sebelah kiri tau. So saya bawa dengan agresif sebab saya tahu kereta ni mampu memberi kuasa. So saya boleh potong ataupun saya boleh ciluk. Dari segi handling kereta, kita bandingkan dengan, let's talk about kereta-kereta sekarang lah yang trending. JQ7, handling JQ7 mungkin lebih mencengkam sedikit. Handling Cherry Tiggo 7, Tiggo 8 Pro lebih kurang macam ni lah. Kereta-kereta China semua dia ada DNA dia tersendiri lah dari segi handling Dia orang punya handling semua datang daripada engineer-engineer yang lebih kurang sama. So dia ada sedikit ruang untuk improvement kereta-kereta SUV China.
So kalau macam kita tengok CRV sudah memantapkan handling kereta dia, sekarang memang paling mantap dari segi kereta Jepun, CRV, lepas tu Mazda lah, Mazda CX-5. Toyota masih, walaupun ada TNGA, dia pun masih lembut juga. So yang ini di belakang, di belakang ke semua kereta-kereta yang tadi tu, dan juga di belakang kereta-kereta Eropah seperti Tiguan dan Peugeot 3008. Tapi dari segi kuasa, kalau anda seorang family man, dari segi kuasa, jimat minyak, ruang, apa ni, teknologi, memang kereta ni dah semua dah dapat dah, dah menang dah. Ada heads-up display, ruangan yang besar, interior yang cantik. Ni kau yang Infiniti mah. Normal. Dia tak ada Infiniti. High test mah. Okay, kita test dia punya sound system eh. Sorry, delay. 佢又俾嗰個 BTS 嘅嗰個發聲。BTS。哦。有啲 BTS sound effect， BTS。聲聲聲。大哥 station。我陣間我 video call 唔到。哦。Okay， 我哋聽下另一邊。Okay, thank you. So, sistem stereo walaupun tak ada branded, boleh lepas. Hanya kalau anda beli CRV spek yang paling tinggi, yang paling mahal sekali dapat Bose sound system. Spek yang bawah pun tak ada juga, OEM juga, in-house system juga. Kalau seperti JQ, Cherry, sound system dia orang pun biasa-biasa, lebih kurang macam ni lah. So kereta yang sangat popular di China, satu ketika dulu dia merupakan SUV nombor 1 di China, SUV nombor 1. So jangan jangan mempertikaikan kereta ni, hanya beberapa barang yang agak teknologi lama. Kalau nak tahu apa, sila pergi tengok video walk around saya. Ni kau asap ni, lampu dah merah, dia jalan lagi ni. Okey. So saya rasa macam itulah, dia punya insulasi pun baik, dia punya handling pun lebih kurang untuk kereta family man lah boleh dikatakan memadai. Kalau korang nak bawa pergi berlumba, jangan lah, jangan. Walaupun kereta ni dia sangat-sangat berkuasa, jangan bawa berlumba eh. Kalau nak berlumba, pergi beli kereta lain. Aircon pun dia ada 7 speed eh. 6, 7, 7. 7 kelajuan aircon eh. So this car comes with a kereta lain warranty lah. Okay, for the earlier booking, they have discount 3,000. Okay, dia ada bagi discount 3,000 untuk kereta koyan. Before launching lah. Oh, before launching. Okay, si launching. 8-9 kamu. Okay, sebelum 10 bulan 10 korang booking kereta ni, korang dapat discount 3,000 sebab itu itu ialah launching lah. Tengok. Dia ada kereta, ada motor lalu kat tepi, dia akan buka kamera. So ini untuk sistem keselamatan lah. Okay, lagi. Okay, dia kau engine warranty ah? Engine warranty 10 tahun, dan HEV warranty 8 tahun. Dua kota ada unlimited mileage. Warranty engine 10 tahun. Tahun tu? Mana ada orang berani? And then dia punya mileage unlimited. Dia tak kisah. Kau pergi Afrika ke mana ke? 10 tahun. And then dia punya bateri korang takut dia punya sistem hybrid dan lain-lain kan, dia ada warranty 8 tahun, unlimited mileage juga. So ini memberi ketenangan lah pada korang yang nak cuba sebab banyak kereta-kereta China kan, korang nak cuba tengok boleh ke tak boleh. So bila dia orang bagi warranty macam ni, korang boleh cuba lah. So siapa yang nak datang ke GWM di Jalan Ipoh, cari kawan saya, nama dia Ong. Nombor ada kat description video. Kau nak test drive ke, kau nak pegang ke, kau nak rubber ke, kau nak tengok ke, datanglah
Hanya satulah dia punya braking. Dari segi braking, kalau lawan dengan kereta-kereta seperti Tiguan, Peugeot, CRV, Mazda, dia ada lemah sikit. Sama, sama. Kereta-kereta China semua mempunyai kelemahan yang sama, iaitu braking dia kalah sikit. Kalah sikit. So, jumpa lagi. Jangan lupa tekan like, share, subscribe. Bye-bye.